Hai murid-murid, selamat kembali ke channel Study Smart. Hari ini kita nak belajar geografi tingkatan 1, bab 5, Bumi. Jom mula. Dalam video ini, anda akan mempelajari 5.1, sistem fizikal bumi, 5.2, struktur bumi, dan 5.3, benua, lautan, laut utama dan selat. Bumi ialah planet yang berbentuk sfera dan mempunyai anggaran keluasan permukaan 510 juta kilometer persegi. Air meliputi 71% daripada permukaan bumi, manakala 29% ialah daratan. Komponen yang membentuk bumi terdiri daripada atmosfera, litosfera, hidrosfera dan biosfera. Sistem fizikal bumi. Atmosfera. Atmosfera ialah lapisan udara yang menyelubungi bumi. Ia mengandungi pelbagai jenis gas, debu, habuk, asap serta wap air. Litosfera. Litosfera ialah lapisan luar bumi yang merangkumi bahagian kerak bumi dan bahagian atas mantel. Bahagian tersebut mengandungi pelbagai jenis batuan dan mineral. Hidrosfera meliputi semua bahagian air yang wujud di bumi. Bahagian tersebut merangkumi air laut, air tasik, air sungai, air bawah tanah, air paya dan liputan ais. Biosfera pula kawasan yang didiami oleh semua benda hidup iaitu manusia, haiwan dan tumbuhan. Kawasan tersebut melibatkan bahagian kerak bumi dan atmosfera. Secara kesimpulannya, atmosfera ialah lapisan udara yang menyelubungi bumi, hidrosfera ialah lapisan bahagian air yang wujud di bumi, litosfera pula bahagian luar bumi yang mengandungi batu dan mineral. Akhirnya, biosfera ialah gabungan atmosfera, hidrosfera dan litosfera. 5.2. Struktur bumi. Bumi terdiri daripada 4 lapisan iaitu teras dalam, teras luar, mantel dan kerak bumi. Lapisan bumi yang paling luar ialah kerak bumi. Kerak bumi merupakan lapisan bumi yang paling keras dan pejal. Ia terdiri daripada 2 lapisan iaitu sial dan sima. Sial terdiri daripada silika dan aluminium dan terletak di bahagian atas bumi. Manakala, sima terdiri daripada silika dan magnesium dan terletak di dasar lautan. Lapisan bumi yang kedua ialah mantel. Mantel terletak di bawah lapisan kerak bumi. Ia merangkumi 2/3 jisim bumi dan bersifat pepejal dan separa pepejal. Lapisan bumi yang terakhir ialah teras bumi. Teras bumi dapat dibahagikan kepada teras luar dan teras dalam. Ia merupakan lapisan bumi yang paling dalam. Teras bumi akan mengalami tekanan yang kuat dan suhu yang amat tinggi. 5.3. Benua, lautan, laut utama dan selat. Benua merupakan daratan yang sangat luas pada permukaan bumi. Terdapat 7 benua yang dikelilingi oleh 5 lautan luas. Benua yang terbesar di dunia ialah benua Asia. Benua Asia meliputi keluasan kira-kira 55.8 juta kilometer persegi. Benua Afrika merupakan benua kedua yang terbesar di dunia. Benua Afrika meliputi keluasan kira-kira 30 juta kilometer persegi. Benua Amerika Utara merupakan benua yang ketiga terbesar di dunia. Ia meliputi kawasan seluas kira-kira 24.5 juta kilometer persegi. Benua Amerika Selatan. Benua ini merupakan benua yang keempat terbesar di dunia. Ia meliputi kawasan seluas kira-kira 17.8 juta kilometer persegi. Benua Antartika merupakan benua yang kelima terbesar di dunia.
Ia meliputi kawasan seluas kira-kira 14 juta kilometer persegi dan benua Antartika juga benua yang terletak paling selatan. Benua Eropah merupakan benua yang kedua terkecil di dunia. Ia meliputi keluasan kira-kira 10.4 juta kilometer persegi. Benua Australia merupakan benua yang paling mendatar di dunia dan meliputi keluasan kira-kira 7.6 juta kilometer persegi. Lautan yang terbesar di dunia ialah Lautan Pasifik. Lautan ini mempunyai purata kedalaman sebanyak 4,300 meter. Lautan Atlantik merupakan lautan kedua yang terbesar di dunia. Ia memanjang dari utara ke selatan dan membentuk seakan-akan huruf S. Lautan ketiga yang terbesar di dunia ialah Lautan Hindi. Lautan Hindi bersempadan dengan benua Asia, Afrika dan Australia. Purata kedalamannya sebanyak 3,400 meter. Lautan yang seterusnya ialah Lautan Selatan. Lautan Selatan mengelilingi benua Antartika. Lautan yang paling kecil dan tercetek di dunia ialah Lautan Arktik. Lautan Arktik terletak berdekatan dengan kutub utara. Selain daripada lautan, kita juga mempunyai laut utama. Laut utama yang pertama ialah Laut China Selatan. Laut China Selatan terletak dalam lingkungan Lautan Pasifik. Ia merangkumi perairan bermula dari Selat Melaka sehingga Selat Taiwan. Laut Sulu pula terletak di bahagian barat daya Filipina berhampiran dengan Pulau Borneo. Selat Melaka terletak di perairan antara Semenanjung Malaysia dengan Pulau Sumatera. Selat Melaka merupakan selat yang terpanjang di dunia. Selat Tebrau pula merupakan kawasan perairan sempit yang memisahkan Semenanjung Malaysia dengan Singapura. Baiklah murid-murid, kita telah sampai ke akhir video ini. Dalam video ini, anda telah mempelajari 5.1 Sistem Fizikal Bumi, 5.2 Struktur Bumi, 5.3 Benua Lautan, Laut Utama dan Selat. Sekian sahaja untuk hari ini. Jangan lupa untuk like dan subscribe. Bye!